Teroka Tech kembali untuk musim ketiga pada tahun baru 2022. Episod pertama ini kita akan selami tentang industri kenderaan elektrik. Para tetamu dari BMW Group Malaysia dan EV Connection akan berkongsi tentang kehidupan kedua bateri kenderaan elektrik atau Second Life EV Battery. Semuanya dalam Teroka Tech. Dalam industri otomotif, kenderaan elektrik diberi fokus kerana banyak kelebihannya. Antaranya, ramai yang tahu ia mesra alam sekitar. Pemanduan tanpa asap dapat mengurangkan pencemaran alam termasuk pencemaran bunyi. Kedua, kenderaan elektrik lebih menjimatkan dibanding kereta konvensional yang dijana bahan api fosil. Selain itu, boleh menyingkirkan kos penyelenggaraan untuk komponen sokongan dalam enjin pembakaran dalaman seperti palang pencucur, penakis minyak, pam dan injap kerana kereta elektrik dijana pak bateri dan tidak memerlukan kuasa yang dijana enjin mekanikal. Dalam perkongsian kedua pula, disebabkan kelebihan EV, Kerajaan Malaysia melalui bajet 2022 memberi insentif bagi menggalakkan pemilikan EV di kalangan rakyat dan juga untuk menyokong pemain industri tempatan. Insentif termasuk pengecualian penuh duty import, duty excise dan cukai jualan. Menurut Datuk Madani Sari, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Otomotif, Robotik dan IoT Malaysia MARii, langkah itu penting dalam pembangunan teknologi tempatan dan aktiviti perniagaan berkaitan EV. Antara piawaian ditetapkan untuk EV termasuk keperluan keselamatan, ujian untuk bateri lithium ion, pengecasan bateri dan kitah semula bateri. Jadi bercakap tentang kitah semula bateri, mari kita ketahui dengan lebih dekat tentang kehidupan kedua bateri kenderaan elektrik. Jom kita teroka. Inisiatif daripada pemain industri otomotif dalam menangani pencemaran dan perubahan iklim amat disanjungi. Bersama saya ialah Sashi Ambi, Ketua Komunikasi Korporat BMW Group Malaysia dan juga EV Connection sedang berhad pengasasnya Yuen termasuklah pengarah teknikal daripada EV Connection Dr. Chi. Terima kasih kerana bersama kami di episod pertama musim ketiga Teroka Tech pada hari ini untuk bercakap tentang kehidupan kedua bateri kenderaan elektrik. Jadi pertama sekali Sashi, kita ingin tahulah dengan lebih dekat inisiatif Regenerate oleh BMW Group Malaysia ni. Sebenarnya Regenerate and program Second Life EV batteries is under this umbrella of Regenerate, and Regenerate ialah program dari BMW Group Malaysia untuk menangani pencemaran sisa, ya. So whether it's from second life batteries from our plug-in hybrid vehicles, plastics, and which we also try and derive from the vehicle, and make it be used for second life purpose, and the last is pelarut and pengelincir, so solvents and lubricants that's collected from our current vehicles and how we repurpose it. Kita guna sekali lagi untuk industri yang lain. So it goes to a recycling process. It's reusable so that we can have a second life for another industry altogether. So we keep all these elements from polluting the world. Yeah. Fantastic. Atasnya, di atas inisiatif ini sudah pasti kita mahu dunia yang kata sihat, tiada pencemaran dan sebagainya. Inisiatif sebegini sudah pasti akan dilihat sebagai sesuatu yang baik untuk dunia kita sendiri. Pada masa yang sama, kolaborasi, great collaboration cukup penting. Kita lihat di sini kolaborasi daripada BMW dan EV Connection untuk projek EV Battery Second Life ni, dan juga ini inisiatif pertama dalam BMW Group juga. So kemungkinan anda boleh berkongsi sikit. For the second life project seperti ini, kita mula berjumpa partner dengan EVC untuk mengambil bateri yang lama dari kereta plug-in hybrid yang sudah berada di Malaysia dari BMW sejak 2015. And dari situ kita
ambil bateri yang sudah lama, yang tidak digunakan lagi, dan kita buat projek lain seperti projek seperti ini untuk mengecas kenderaan elektrik yang akan datang dari BMW, tetapi juga boleh digunakan sebagai generator backup untuk several industries and communities. And this is the idea of this project with EVC. Cukup baik saya sendiri dan anda juga nak tahu dengan lebih dekat. Kita lihat di sini apa itu sel, apa itu modul, apa itu pack. Kemungkinan Ali anda hendak share with us lah collaboration bersama BMW. Macam mana dia boleh bermula dan of course your expertise. Sebelum ni kita pernah ada pengalaman untuk buat second life battery untuk projek yang lain. So kita ada pilot project yang kita buat dengan universiti untuk buat second life battery. Selepas itu kita tahu dah BMW ada juga second life battery yang boleh digunakan untuk manfaat rakyat dengan pengecas kereta elektrik. That is why kita datang dengan tanya BMW whether kita boleh buat kolaborasi untuk menghasilkan satu mobile EV charger untuk charge kereta elektrik. Thumbs up. Anything to do with recycling, of course, second life memberi kehidupan kepada bateri-bateri sebegini untuk mengurangkan pencemaran alam. Betul. Dan global climate change and things like that. Ini adalah sesuatu yang kita ingin tahu dengan lebih dekat. Kita bagi dekat expert, iaitu pengarah teknikal Dr. Chi. So Dr. Chi, explain kepada kami proses lah EV battery ni sehingga macam mana you nak convert to second life. Okay, terima kasih banyak Sharon. So actually untuk battery electric vehicle ni, particularly untuk brand yang bagus macam BMW, actually the battery yang dibuat ni memang sangat tahan lama. Tapi disebabkan macam battery handphone kita, battery electric vehicle ni dia jenis lithium battery. So selepas kita guna berapa cycle ni, kita memang perasan ada performance dia akan jatuh sikit, ada degradation performance. So untuk BMW, sekiranya dia mereka rasa bateri itu tidak lagi memuaskan tahap kualiti yang diperlukan untuk electric vehicle dia, jadi mereka akan keluarkan modul-modul ni. Dan kita nampak ni, sini ada 4 modul yang kita dapat daripada kita panggil used electric vehicle battery. Yang bateri terpakai. Okay, yang ni bukan dia maksud dia rosak, tapi cuba dia performance tidak lagi sesuai untuk kereta BMW. Jadi apa kita nak buat, kita akan keluarkan semua modul-modul ini dan kita akan buat testing. Dan kita akan buat testing comply dengan standard macam UL standard, dan kita pastikan bateri itu masih selamat. Jadi selepas selamat, kita akan buka dan kita tengok sel-sel kat dalam dia. Kalau bateri untuk electric vehicle ni, kita boleh classify dari segi sel. Bila kita packagekan sel dia, kita dapat modul macam ni. Dan bila kita packagekan beberapa modul sekali, kita dapatkan satu pack. Jadi dalam ni satu pack lah ni. Dia anggap satu pack tadi. Lah. Now also I know apa itu sel, apa itu modul and one pack. Kalau dalam handphone kita, biasanya sel kita guna 2-3 sel saja sebab aplikasi consumer ni dia tidak berat sangat. Tapi untuk electric vehicle, untuk mendapatkan performance dia, kita perlu ada 5 sampai 6 modul dalam satu hybrid kereta untuk performance tu. Okay, jadi bila kita dapat bateri terpakai ni, kita kena test cell by cell dan kita buat cycle test, pastikan apakah kapasiti yang tinggal, dan kita akan carikan modul-modul yang sama kapasiti dia untuk dijadikan satu pack yang baru, yang second life battery pack. Okay, kenapa kita perlu testing yang begitu rapi sangat? Sebab kalau kita campurkan bateri yang tidak sama performance dia, yang paling lemah punya bateri akan jadi satu bottleneck. Itu kenapa kadang-kadang range untuk electric vehicle tu dia akan kurang, sebab mungkin daripada 5-6 tu mungkin ada satu modul ataupun 1-2 sel yang menjadi bottleneck dia. Jadi dalam proses kita menjadikan dia second life battery ni, kita kena carikan yang weak spot ni dan kita kena replacekan dia. Selepas kita replace, kita kena tambahkan dengan safety devices yang kita panggil dia battery management system. Ini akan memastikan bila bateri dia di-charge dan di-charge ini, tidak ada apa masalah akan berlaku. Dan kita juga masukkan circuit breaker semua ni untuk keselamatan. Jadi barulah kita dapat satu pack second life battery yang boleh digunakan untuk aplikasi-aplikasi lain.
Fantastik. Satu orang kata penelitian, penerangan yang cukup teliti daripada Dr. Chi, tapi kita juga ingin tahu dengan lebih dekat lah bagaimana industri EV ini berjalan dengan lebih lancar di dunia maupun di Malaysia. Pada masa yang sama, itu semuanya dalam segmen ketiga bersama Sashi nanti. Tapi apa pun, terima kasih kepada Lee, Dr. Chi kerana penerangan daripada EV Connection. Selepas ini, banyak lagi untuk anda di segmen ketiga. Terus bersama saya ialah Sashi Ambi, iaitu Ketua Komunikasi Korporat BMW Group Malaysia. Jadi Sashi, kita sudah pun tahulah bahagian teknikal bagaimana EV battery second life ni berjalan dan sebagainya, tapi industri EV itu sendiri di Malaysia ni. So bagaimana Malaysia boleh memupuk persekitaran environment EV yang lebih mesra and also menyumbang kepada ekonomi negara? Sebenarnya industri kenderaan elektrik atau electric vehicles memang very new, baru. Dari perspektif BMW, we just organised the Next Gen Malaysia event where we introduced 3 new vehicles, the BMW iX, the BMW i4 and the new BMW iX3. Now these are kereta generasi terbaru dari BMW, powered by electric, completely electric vehicles. And how electric vehicles work in the world is that it requires the infrastructure to be supportive as well. And this is something kita di BMW sedang we still work in progress bersama dengan partner-partner lain seperti TNB, Tenaga Nasional Berhad, Siemens dan Green Tech Malaysia, MGTC. So sekarang ni kalau if you go to a few places, you can already see the charging infrastructure there. But more and more, you will start seeing a lot of these infrastructures in the ecosystem or across Malaysia. And this is to enable electric vehicles to be around more. How electric vehicles work dari segi environment, dia memang more responsible. Sebab kereta tersebut there is no emissions on the kereta. CO2 pun kosong, rendah. Sebab semua power by electric, so dia responsible sedikit, lebih responsible daripada a combustion engine. And this is what we want to see for Malaysia, because dalam COP26 di Glasgow, semua the world, dunia sekarang sedang we're moving towards a more responsible manner where we want to reduce CO2 in all our business operations. Yep. Seperti saya berkongsilah dalam segmen pertama tadi, inisiatif daripada kerajaan, banyak pengecualian cukai. Jadi antaranya pengecualian cukai pendapatan individu sehingga RM2,500 dalam pembelian kereta EV ni dan pemasangan dan sebagainya. Jadi inisiatif ini sekaligus menggalakkan rakyat Malaysia membeli lebih banyak kereta EV. Pada masa yang sama, sebagai pengeluar seperti BMW, of course, a well-known brand in the whole world dengan pengalaman dalam teknologi kereta dan sebagainya, apa lagi added value yang akan dinilai tambahkan? So for us, the products are there. The electric vehicles terbaru, generasi terbaru dari BMW sudah sampai di Malaysia, sudah berada di Malaysia. Tetapi dari segi perspektif sebagai the leader in this industry, kita we're looking at the infrastructure. So kita nak lebih banyak tempat untuk mengecas kereta supaya ekosistem kenderaan elektrik ini seperti biasa, you can see it everywhere. But at the same time, kita ada project second life electric vehicle batteries. As I mentioned earlier, electric vehicles or plug-in hybrid vehicles have been in Malaysia since 2015, and all these batteries, there's a responsible manner they can play a role in the ecosystem of not just the electric vehicle side, but also for communities. Supporting, these are storage systems, so you can support additional businesses that require storage systems, and if you can use recycle elements or second life elements in these areas,
it will be the most responsible thing to do. Yep. Tahniah sekali lagi. Saya memang melihat ini adalah sesuatu yang perlu dilakukan oleh kesemua pengeluar, terutama sekali BMW yang mengambil inisiatif ini untuk menjaga alam sekitar kita, recycling dan sebagainya. Dan juga generasi baru kini they are very knowledgeable about EV dan teknologi dan sebagainya, dan di sini seorang peminat ingin bertanya sesuatu kepada Sashi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khairul Osman. Saya daripada Cyber Jaya dan merupakan seorang IT recruiter. Di manakah kita dapat melihat second life bateri ini digunakan? Adakah ianya tertumpu pada dalam industri otomotif ataupun adakah ianya turut digunakan di industri lain juga? Terima kasih. Okey, terima kasih untuk soalan tersebut Encik Khairul Osman. Sebenarnya second life batteries from electric vehicles can be used for untuk pelbagai industri. Contohnya di Afrika, BMW ada projek community di mana second life batteries ini digunakan untuk storage untuk sekolah, because these schools are rural, di pendalaman, dia tak ada bekalan elektrik. So electricity is derived from solar panels dari tenaga matahari, tenaga solar, kemudian dia di store dalam batteries second life units ini, kemudian dia deploy for the schools, to power the schools on a daily basis. And I think this is a very responsible technology. Other than that, ada projek juga di mana data centers atau tempat di mana electricity needs to be stored. These second life batteries can be used as the solutions for that. If you can imagine, for the car companies, for electric vehicles, kalau kita nak ada tempat mengecas kereta di kawasan luar bandar, di pendalaman, tapi yang tidak ada bekalan elektrik di sana, kita boleh buat modul di mana solar panels can be on the roof of this charging station, and then the storage can be in the second life batteries. Kemudian dia deploy di kereta via the charging port. Banyak kelebihannya dalam second life EV battery ni untuk kehidupan. Bukan saja untuk otomotif saja. Namun kita juga ingin tahu tentang inisiatif regenerate oleh BMW Group Malaysia ini. Apakah KPI ataupun target untuk masa akan datang? Sebenarnya kalau projek ini memang still in prototype, it's still very new, sangat baru untuk BMW, tetapi the ambition and goals for it is very high, very wide. The idea is that kita ada three main projects sebagaimana saya terangkan tadi. The first is plastics. Di sini plastics di recycle by all our colleagues at BMW Group Malaysia every day, on a weekly basis. And di mana kita akan gunakan plastik tersebut untuk regenerate furnitures that will be used in communities. These kind of projects you can also use as building blocks if you can imagine building a house out of plastic modules, they can work like bricks, and these can be solutions for the flood situations, banjir yang berlaku di Sri Muda. Kalau kita lihat di East Coast Malaysia, monsoon season every time causes floods, and if you look di pedalaman, biasanya kalau banjir kita kena buat bangunan lagi. You can use second life projects for plastics to build buildings, building blocks. Ini projek kita start di BMW Malaysia dengan semua pegawai di BMW, tapi projek yang dengan EVC second life untuk bateri
it's a bigger project. Yeah, so we have projects that are small, but also projects that are large. And the third project is regenerate with lubricants and solvents. Yeah, pengelincir dengan solvent dari kereta yang setiap kali kita punya customer pergi to our dealerships to service their cars, the oils and lubricants kita akan ambil, kita akan regenerate supaya dia boleh buat dalam perkakas seperti mesin pemotong rumput dan sebagainya. Ya. Sebab all these elements are lubricants, and eventually you need to be storing it somewhere, and we want to make sure that these elements remain in the in use instead of putting it into the environment. I really like it when you say you start dalam internally antara BMW Group Malaysia, all the staff kena inisiatif untuk recycle dan sebagainya, dan sebagai leader in this recycling and of course second life EV battery juga. The word regenerate, of course, it's responsibility, tanggungjawab besar. Yes. Jadi sekali lagi tahniah kepada BMW Malaysia, terutama dengan collaboration bersama dengan EV Connection untuk second life EV battery ini. Jadi kita harap peralihan industri otomotif ke arah kenderaan elektrik, ya, iaitu EV, merupakan pemangkin ekonomi dan ke arah negara moden buat Malaysia. Pada masa yang sama, usaha bersama daripada inisiatif kerajaan, pemain industri dan sokongan rakyat diperlukan bagi memastikan ekosistem EV ni berjalan secepat mungkin dan lancar di Malaysia. Jadi sampai di sini saja daripada saya, Sharon Wee, untuk Teroka Tech episod pertama musim ketiga, dan banyak lagi untuk anda tentang teknologi untuk episod akan datang. Kita jumpa lagi.